baru ni. Saling tak tumpah. Dia yang merah tu sikit-sikit tu pun pasal Taufik menang di Seri Petani. Saya pun kalah di Kulim. Daripada keputusan ini, rupanya dia bagi tahu kata, pilihan raya yang lepas, Dewan Negeri kita menang 4 atau 5 ya. Hak menang dah, dah dalam poket dah. 4 hingga 5. Nak kena cari lagi 14 atau 15. Ini keputusan dia. Baik. Seterusnya, ni dia. Baik, yang ni tak apalah, kecil sangat. Next. Dia nak tunjuk begini ya. Bila kita proses data tu, kita kata yang pertama, peta keseluruhan mengikut peti undi sangat jelas menunjukkan Perikatan Nasional dominan. Dia sebelum nak buat kerja ni mengaku dulu kalau ada denial syndrome tak ada kerja. Dia mengaku dulu bahawa PH menang 4 DUN, iaitu N11, N13, N28, N29. N29 apa dia? N29 Sidam. N28 Bakar Arang, selamat Simon. N13 Kota Darul Aman, wakil rakyat dah lah. Dan N11 dah tentu derga. Ya. Ni. Kalau keputusan pilihan raya hak baru ni, empat ni modal, tak apa dah. Empat ni tolak tak rebah dah. Ketika gelombang besar, empat ni selamat. Kalau objektif kita nak menang merintah, kena cari lagi 15. Baik. Kita juga kalah di semua kategori saluran umum. Nah, semua kalah. Dan Perikatan Nasional juga mendominasi semua saluran pengundi muda. Kemudian kita kalah semua pengundi awal. Polis pun kita kalah, tentera pun kita kalah, PJA pun kita kalah. Kekitangan awam, hak mengundi awal pun kita kalah. Semua kalah di Kedah. Jadi, oleh kerana kita nak masuk pilihan raya di negeri Kedah nanti, dalam masa 4-5 bulan, dengan keadaan macam ni, saya kata, lah ni kita cuma ada satu saja kelebihan, iaitu kita jadi kerajaan di peringkat pusat. Tu ialah model kelebihan. Nak mula dulu, nak mula tangtu dulu. Bagaimana kelebihan di peringkat pusat boleh dipeturunkan sampai kita jadi kuat dan ada peluang di peringkat pilihan raya negeri. Baik, model kita satu, dah kalah semua. Saudara muda kalah, kampung kalah, semua kalah. Bila dah kalah, modal kita satu je lah ni. Di peringkat pusat kita ada kerajaan, tu dulu. Jadi kerajaan peringkat pusat tu di bawah ni, di negeri, mesti kita rasa ada kelebihan. Mesti rasa ada kelebihan tu. Apa dia kelebihan itu? Itu kita bincang lagi. Nah? Jadi, mari kita tengok beberapa contoh kerusi parlimen. Next. Baik. Yang saya nak tunjuk ni adalah semua kawasan parlimen, semua keputusan mengikut Dewan Negeri dan keputusan mengikut saluran, setiap saluran tu kita analisa cara tadi. Dan data tak boleh bohong. Data tak boleh bohong. Kita kena analise betul-betul. Berarti tengok nanti nak masuk pilihan raya nanti, pada akhir pembentangan ini, ni yang bagus sebab itu tadi tak bagi ambil gambar. Supaya nak susun strategi, lepas ni saya terus bagi mandat kepada Nurin. Dia yang pertama sekali saya hantar slide dia tadi, Nurin, amprosah dengan jentera pilihan raya PH nanti. Ni yang ni menjadi panduan rundingan kerusi. Runding kerusi ni jadi panduan juga, asas, bukan muktamad. Asas panduan. Nah. Takdir kata kita kena pi bincang dengan UMNO, katakan. Jadi ambil balik petua Tok Guni Aziz dulu. Nah. Waktu tu dia kata kita jangan kedekut, parti lain jangan tamak. Jadi cari titik tengah. Kita jangan kedekut,
Depa pun jangan tamak. Barulah boleh selesai elok. Kali ini nak tuntut duk tang mana, minta nak tanding mana tu, kena berpandukan isyarat mengikut saluran. Pasal benda tu baru berlaku 3 bulan lepas. Nah, next. Taklah. Okey, apa yang menarik? Katakanlah Mahfuz Pengerusi PH negeri, dia kata mai kita pakat dengan Barisan Nasional lah. Kita pun tambah biru. Merah tadi tu tambah biru. Nampak? Kalau pi belah kanan merah tambah biru pun tak lepas lagi. Kalau kita andaikan berlaku, bahasa orang putihnya votes transferability, berlaku perpindahan undi, maknanya PH dengan BN berkawan sebagai kerajaan, di bawah ni berlaku tak dia kalih? Dia kalih tak? Dengan sebab BN kawan dengan kita, dengan sebab kita kawan dengan BN, penyokong kita tu kalih ke tak? Seperti mana kita nak mereka kalih? Itu kita panggil vote transferability. Yang itu dalam analisa kita ini pun kita boleh kesan benda tu, bahawa lebih mudah penyokong PH beralih undi BN. Payah penyokong BN nak beralih undi bagi kat kita. Dia jadi lagu tu. Ada banyak data tunjuk lagu tu. Makna kena pip syarah lebih lagi. Tu yang saya tanya Mahfuz tadi. Mahfuz, macam mana hubungan dengan UMNO ni? Dia tahu bagus. Penerimaan macam mana? Mahfuz cakap betul. Ada lagi lah. Ada lagi. Dia kata tak sepenuh hati. Tidak lagi wholeheartedly. Dia terkenang lagi apa kawan dia buat kat dia semua tu kan. Ada lagi. Betul lah. Mahfuz bagi orang lama dia baca lagu tu. Memang betul pun. Dari segi data. Nah? Baik. Next. Data tadi tu. Kita ni buat semua lah. Semua sekali. 222 kursi parlimen semua kita buat analisa ni. Kemudian kita tengok ada beberapa trend yang berlaku peringkat nasional tapi tak sama berlaku di Kedah. Ada beberapa trend lah. Yang kita kesan tu adalah makin tinggi pendapatan rakyat, makin padat satu kawasan iaitu perbandaran, kebanyakannya corak mengundi itu mai kat kita, mai kat kita. Begitu juga peratus pengundi muda dikaitkan dengan pendapatan. Bezanya yang ni adalah saya minta tim data saya bukan saja ambil data SPR. Saya suruh mereka semak data DOSEM, Jabatan Perangkaan. Di situ ada taraf pendidikan, anggaran pendapatan. Ya, dia ada data Jabatan Perangkaan lebih lengkap lagi. Kemudian kami ambil data Suruhanjaya Syarikat Malaysia yang ada data perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Jadi kami bagi nilai tambah lagi maklumat. Tambah untuk bayang, untuk tengok bahawa kalau satu kawasan DUN itu banyak syarikat PMKS, perusahaan mikro, kecil dan sederhana, atau kita panggil IKS, atau dulu panggil bahasa orang putih panggil SME. Sekarang semalam PM guna PMKS, ya, perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Nanti kita tengok di kawasan yang banyak industri ini PMKS, kecenderungan mengundi dia pergi mana. Di kalangan anak muda lagi tinggi pelajaran mereka, lagi stabil pendapatan mereka, dia undi PH. Dia undi PH. Tolak Taufik lah sebab dia smart, handsome, muda. Dia menang saluran muda. Dia beza. Tang tu ya, saluran muda selamatkan dia. Pasal umur dia baru 26-27 tahun. Dia selamat. Nah, baik. Tapi, peratus pengundi muda dan median pendapatan, maknanya purata pendapatan, kita dapati bahawa semakin tinggi pelajaran, semakin stabil pendapatan dia. Hak lepas ni, pelan raya baru ni, mereka ni undi kita. Mana hak pelajaran tak berapa tinggi, pendapatan tak berapa tetap, hak tu hak naik motor sana sini, bagi kat perikatan. Dia tunjuk lagu tu. Data tunjuk lagu tu. Ya? PH menang di DUN berpendapatan tinggi. Data tunjuk lagu tu.
Nah. Habis pendang, sik, baling. Data tunjuk kata Sungai Petani ni kira daerah apa, daerah Kota Star, Kuala Muda, Kulim. Hak tu kira kawasan yang dianggap urban dan semi urban lah di Kedah. Lain pada tu tak ada lah. Nah. Sikit sangatlah dipanggil kawasan 1/8 Kedah dataran muda, 7/8 Kedah kawasan pembangunan yang lain. Jadi kalau kita tengok begitu, kita tengok bahawa ada kaitan yang signifikan di antara pendapatan rakyat dengan kecenderungan politik dia. Nah, sebab itu kita kena tanya balik, rupanya isu kos hara hidup hak kita duk syarah tu kan tak jalan. Dia tak jalan. Patutnya semakin kita bersyarah tajuk tu, hak rakyat pendapatan rendah, belah baling, sik mah, mai berkenan dekat kita. Pasal kita dilihat memperjuangkan isu kos hara hidup. Dia tak begitu. Ada satu lagi yang kami buat, iaitu masa COVID dulu, kita tengok kawasan yang paling terkesan. Kita buat ujian stres. Paling terkesan. Kawasan yang paling terkesan, tinggi stresnya, kawasan itu paling kuat peringkatan nasional. Itu satu lagi corak yang kita tengok. Nah? Jadi, ini Hasan nak sebut. Way forward maknanya nak melangkah ke depan masa 3-4 bulan ni, kita nak buat apa? Saya kata rukun utama politik PH adalah kena bagi kukuh kerajaan perpaduan. Duk tentu dulu. Untuk sekurang-kurangnya 5 tahun, bagi peluang kepada PM buktikan kepimpinan, kemudian bagi peluang kepada pemimpin keadilan DAP Amanah untuk perform dan untuk padam habis tebu, tebu dan juga prejudis. Nah, itu kita puaspat. Kemudian maksud menang pilihan raya Kedah adalah menang gabungan kerajaan perpaduan. Bukan kita sajalah, sebab kerajaan perpaduan ada parti lain.